Perusahaan kecil dan sederhana PKS tempatan dijangka membelanjakan RM340 juta ringgit bagi produk keselamatan cyber tahun ini. Menurut syarikat yang menawarkan perkhidmatan keselamatan cyber, FCQ Corporation, jumlah tersebut bakal meningkat kepada RM500 juta ringgit tahun depan. Menurut Ketua Jualan Korporat Asia Pasifik, FCQ, Amit Nath, peningkatan itu selari dengan pertambahan PKS yang menggunakan teknologi cyber yang efisien dan memberi perlindungan kepada perniagaan. FCQ juga katanya akan mengambil peluang terhadap peningkatan tersebut dengan menawarkan penyelesaian keselamatan cyber kepada PKS. Tahun lalu, FCQ telah melancarkan perkhidmatan perlindungan berasaskan awan yang mampu menjimatkan kos dan meningkatkan produktiviti perniagaan.